صلى الله عليه وسلم وكافه الانبياء والمرسلين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وخصوصا الى حضرتي الشيخ عبد العسكري شريله المفاتحه. Dan setengah daripada yang menunjukkan akan dikau atas wujud sifat Qaharnya subhanahu wa ta'ala bagi segala hambanya, bahawa di dindingnya akan dikau daripadanya dengan yang tiada wujud sertanya pada hakikatnya, iaitu wujud akuan yang bersifat dengan adanya. Jadi terakhir kita masih lagi membincangkan masalah ma'rifah, ma'rifatullah, mengenal akan Allah Ta'ala yang merupakan esen penting, modal penting, asal yang cukup punca bagi segala kebaikan dan kewasakan. Kalau waktu ma'rifah akan Allah Ta'ala dengan sebenarnya ma'rifah, dia yakin kepada Allah dengan sebenarnya keyakinan, dia akan jadi seorang hamba yang hebat, hamba yang baik. Kalau seorang pejuang, pejuang yang mana kata pun ini pegangan ataupun istiqomah dalam perjuangan dia. Sebab hatinya itu tumpu nampak kehebatan dan keagungan Allah. Dia yakin kemenangan Islam itu, dia yakin insyaAllah. Sebab itu kita kalau boleh berusaha sungguh-sungguh beri tumpuan supaya segala hijab yang mendinding kita daripada mengenal Allah Ta'ala ni kita kena kikirkan. Dan Syekh Ibn Atta' rahimahullah Ta'ala makna kata menekankan kepada kita punca makna kata hijab ni bukanlah sesuatu itu sebagai hijab dan dinding. Hakikatnya tuan-tuan sekalian, bahawa sebenarnya yang menyebabkan kita tak boleh pandang hati itu kepada Allah kerana mata hati kita itu gelap. Mata hati kita itu gelap. Punca mata hati gelap kerana kita buat kerja sia-sia ataupun buat kerja yang tak ada faedah ataupun kita buat maksiat. Sebab itulah tuan-tuan sekalian, Sayyidina Umar radhiyallahu an dia arahkan tentera-tentera Islam ini supaya bagi tumpuan sungguh-sungguh jauh daripada maksiat. Lebih daripada dia bagi tumpuan kepada musuh. Walaupun mana kata kita bagi tumpuan kepada musuh itu penting, strategi kita, gerak kerja kita, jula kita, mayu undi kita, program-program kita itu pun penting lah dari terdepan dan musuh-musuh Allah. Tapi kata Umar, yang lebih aku takut, yang lebih penting, diri kita ni. Diri kita itu lebih penting daripada kita jauh, diri kita itu daripada maksiat itu lebih utama. Kerana kemenangan kita berlawan dengan musuh ni kerana pertolongan Allah. Tapi apabila kita buat maksiat, mana kata kita berhakwa kepada Allah, tak menunaikan tanggungjawab yang fardu sembahyang dan sebagainya. Maknanya ketika itu kata Umar, kekuatan persenjataan, kekuatan strategi, gerak kerja menentukan menang dan kalah. Tapi sejarah menunjuk pada kita kemenangan Islam ini dengan pertolongan Allah. Inna nasra min indillah. Punya kemenangan itu di sisi Allah, daripada Allah. Allah anugerah kepada hamba-Nya yang ada kendaki. Sebab itu kena bagi tumpuan. Maksudnya kita ada usrah, mulia. Kita nak takbir didik ahli kita
supaya jauh daripada maksiat. Jangan dekat kepada maksiat. Baik itu apabila tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala maknanya kata memenangkan kita, tak ada siapa boleh bagi kalah kita. Walaupun pengikut kita kecil, kewangan kita kecil, tetapi apabila Allah Ta'ala kalahkan kita, walaupun kita pengikut ramai, sokongan ramai, kita tak mampu mencapai kemenangan. Maksud itu kita kena ingat, kemenangan kita buat kerja Islam ni daripada Allah, jauh daripada maksiat. Bila maksiat ni dia akan wujud macam dinding, hijab di mata hati kita, kelabu, gelap, tak nampak pandang hati itu kepada Allah. Maka tidak syuhud pandang hati kepada Allah tu, ni berucap kau kerja kita malas, tak yakin dengan kemenangan, dan sikit-sikit masalah pun dah jadi besar. Benda-benda ni semua kita kena bagi tumpuan, insyaAllah. Baik. Kata Musalif rahimahullah ta'ala, Syekh bin Atta, dia kata, wa mimma yadulluka, dan sebahagian setengah daripada dalil ataupun tanda-tanda bagi kau, dalil, dalil menunjuk sesuatu, dalil. Mana kata kita, apa kita nak kenai Allah Ta'ala, dalilnya alam ini. Macam saya sampai sini tadi, apa dalil kita jalan saya betul? Kita nampak kira-kira yang tumpuan, tumpuan ni pekan, pekan ni, ada betul lah ni. Rasa main pada rumah tadi, saya tak jumpa yang sepatutnya. Jumpa ibu, saya ibu pin, ayah aku ni dah pikang lah, kan dah pergi bandar. Jadi, kita mana kita dalil tanda-tanda yang menunjukkan ala wujudi qahri subhanahu wa ta'ala. Dalil-dalil yang menunjukkan tentang qaharnya Allah, kerasnya Allah Ta'ala, gagahnya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala itu tentang Al-Qahar. Kita ni makhurnya, kita ni digagahi. Allah tu menggagahi atas kita, Allah tu berkuasa di atas kita, kita ni dikuasai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mana lemahlah kita ni? Tidak. Jadi Allah Ta'ala nak tunjuk dalil-dalil kata Allah tu hebat dan agung. An hajabaka anhu, maka dihijabkan, terhijablah engkau daripadanya. Terdinding kita daripada melihat Allah. Allah nak tunjuk kata hebat Allah Ta'ala ni. Kita tak nampak Allah Ta'ala dengan mata hati. Apa sebabnya? Bima laisa bima wujudin ma'ahu, iaitu dengan barang yang tak wujud bersamanya. Kita tak nampak Tuhan. Apa yang dinding? Dinding benda yang tak ada. Kalau benda tu ada, dinding kita, macam tirai tu ada, kita tak nampak Muslimah. Sebab ada tirai, itu menasabah. Tetapi kita tak nampak Muslimah tu, sedangkan tak ada tirai, tak ada yang mendinding. Itu kira pelik lah. Mana boleh, siapa boleh dinding Tuhan? Siapa boleh sekat Tuhan? Siapa boleh hijab Tuhan? Jadi kita kata yang menghijab kita, yang tak nampak Allah Ta'ala tu, harta benda, pangkat, kedudukan. Benda ni hakikatnya Adam, benda ni tak ada. Dengan benda yang tak wujud tu, kita tak nampak Tuhan. Habis. Malah itu tanda kehebatan Allah. Allah boleh sekat kita, tak nampak dia dengan benda yang tak ada. Nak tunjukkan kita ni lemah semua. Cukup lemah hingga kita tak boleh mengenal Allah. Sebab itu dia kata, wawan, sebenarnya yang mendinding menghijab kita bukan harta benda, bukan pangkat, bukan kedudukan, tetapi apa dia? Tetapi hati kita tu lah. Paling yang lewat tak faham. Sebab itu tuan-tuan hari ini, oleh kerana banyak orang faham macam tu, maka Barisan Nasional dia bina dinding kebenaran itu dengan harta benda. Buat baratnya, 500. Dia kata kita tu, dia kata, pokok dah luruh buah dia, ambil je buah, janganlah tebang pokok. 500 tu ambil, Barisan Nasional jangan bagi tumbang. Mana cakap? Kita jawab, kita jawab, pokok ni berbuah, dah 50 tahun baru nak berbuah. Dah tua nak mempunyai beberapa hari dia nak hidup, dia nak tumbang baru nak buah. Hei, tak guna pokok ni, daripada dia tumbang, kita tumbangkan dia. Jawab boleh lah. Lepas tu saya kata kadang-kadang orang tuan-tuan Cina lebih cerdik daripada Melayu. Pergi ke Kuala Kuau, pergi ceramah. Bagi rakyat itu cerita, saya hormat cerita dan ceramah dia terdengar.
Dia kata, aku boleh.